Seorang lelaki yang ditahan bagi membantu siasatan kes kematian Syed Muhammad Daniel Syed Shakir pada 10 Ogos lepas akan didakwa di Mahkamah Kajang hari ini. Timbalan Ketua Polis Selangor, Dato' Abdul Rashid Abdul Wahab berkata, individu berumur awal 40-an itu akan didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. TPR dah bertuju untuk tuduh di bawah 302. Kita akan tuduh di Mahkamah Kajang. Dalam kejadian itu, Syed Muhammad Daniel, 29 tahun, dilaporkan maut akibat dilanggar kenderaan yang sebelum itu terlibat dalam kemalangan kecil dengan keretanya berhampiran Plaza Tol Sungai Besi. Kedua-dua kenderaan berhenti dekat persimpangan Bandar Baru Bangi selepas kejadian kejar mengejar antara satu sama lain. Sebelum kejadian itu, mereka dikatakan terlibat dalam pergaduhan dan dileraikan pengguna lebuh raya lain sebelum mangsa yang keluar semula daripada kenderaannya dilanggar dan tersepit antara kenderaan dengan penghadang jalan. Isteri suspek yang direman selama 7 hari sehingga Sabtu lalu dibebaskan dengan jaminan polis.